السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونتوب إليه ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. al alamin innaka hamidum majid amma ba'd alhamdulillah syukur pada Allah SWT wa kerana pada malam ni Allah mempertemukan kita dalam satu majlis ilmu untuk membaca ayat-ayatnya untuk mengkaji memahami dan mudah-mudahan dengan cara itu kita dapat mengamalkan ayat-ayat warkah yang diutuskan oleh Allah SWT kepada kita lebih 1400 tahun yang lalu pada malam ni kita akan meneliti ayat ke-8 dan 9 di surah Az Zumar iaitulah firman Allah SWT أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار أَمَّنْ huwa qanitun ana al سَاجِدًا وَقَائِمًا wa الْآخِرَةَ yahzarul رَحْمَةَ wa yarju rahmat يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ yangi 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 terjemahan daripada Tafsir Munir Untuk uh, renungan Tuan-Tuan Bagi tuan yangi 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 boleh lihat pada muka surat 227 Ahli wasalah ni Zulkarnain uh, Dia Nawrah Maria Muhammad Hafiz uh, Mansur Nur Ain uh, Nur Zurina Zawawi Ghazali uh, Jas Jas Lewati Zulkarnain Abdul Kadir Nur Liza Idrus Halimah Arsyad Terima kasih kerana hadir bersama dalam kuliah pada malam ni Mudah-mudahan dengan sokongan tuan-tuan menjadi doa kekuatan untuk kita membaca dan memahami Al-Quran Al-Karim sepanjang hidup kita tuan-tuan ya. Maksudnya bila manusia ditimpa bencana dia memohon pertolongan kepada Tuhannya. dengan kembali taat kepadanya tapi bila dia memberikan nikmat kepadanya dia lupa akan bencana yang pernah dia berdoa kepada Allah SWT sebelum itu. Dan dilakukannya sekutu-sekutu bagi Allah untuk menyesatkan manusia dari jalannya katakanlah bersenang senanglah kamu dengan kekafiranmu itu untuk sementara waktu sungguh kamu termasuk penghuni neraka apakah kamu iaitu orang musyrik yang lebih beruntung ataukah orang yang beribadah pada waktu malam dengan sujud dan berdiri kerana takut pada Tuhannya takut pada azab akhirat dan mengharap kerahmat Tuhannya katakanlah apakah sama orang-orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui Sebenarnya hanya orang yang berakal sihat saja yang dapat menerima pelajaran. Uh, Tuan-tuan, perempuan yang rahmati dan dikasih sekalian, uh, para tamu yang dimulai kat Allah sekalian, Anifah, Ari, uh, lagi, Yusri, Yunus, uh, Nur Hazilah, Saidin, Nik Hasna Muhammad, uh, Intan Zuraini, Rani, Iskandar Ahmad Ibn Hashim, uh, Fatimah Hanum, Zalia Ismail, uh, Sani Huluk, tuan-tuan ya. Eh? Uh, syukur kepada tuan-tuan. Sekali lagi saya tak sempat nak sebut nama semua. InsyaAllah nanti kalau habis musim PKP, habis raya nanti kita buatlah pertemuan. Meraihkan ukhuwah yang terjalin dalam Facebook uh, saya. Jadi uh, kembali kepada ayat yang dibincangkan ni. Allah SWT menggunakan permulaan ayat ini wa idza massal insana durun da'a rabbahu muniban ilaih. idha ilaihi thumma idza khawalahu ni'mata minhu nasiyama kana yad'u ilaihi min qabl Wajah Allah adalah lindungilah dari syirik. Kau telah bermain-main dengan Allah. Kau telah Dalam main dengan Allah. Kau telah bermain-main dengan Allah. menggunakan perkataan Masa Masa ni Allah. menyentuh tuan-tuan ni -tuan, ya? Menyentuh Allah. kalau kita nak ayun baju Maka kita pun bermain-main dengan Allah. kita pun bermain-main dengan Allah. Kau telah bermain-main ha, Seolah-olah begitulah tuan-tuan main -tuan, Allah. sekalian Allah. Gitu juga kalau kita nak uh, membuka helayan buku Mungkin kita uh, menyentuh sikit pada bahagian lidah Supaya ada basahan itu dan basahan itu mudah kita untuk memegang muka surat Bagi tujuan menembalikan uh, muka surat yang berikutnya Maka penggunaan Quran yang sangat teliti di sini tuan-tuan Pemilihan perkataan yang bukan berlaku secara kebetulan Perkataan-perkataan yang menyebabkan orang-orang Arab pada masa dahulu Yang terkemuka sebagai jago-jago dan juga sastrawan yang indah bahasanya mendengar pilihan perkataan-perkataan yang ditetapkan oleh Allah SWT itu bukanlah secara kebetulan ya tuan-tuan jadi penggunaan perkataan ini sangat tepat bila Allah sebut perkataan masa berarti uh, menyentuh maknanya dalam kehidupan ni kalau berlaku satu musibah sekalipun kita orang beriman berbeza daripada orang kafir orang beriman sentiasa diingatkan oleh Allah fa inna ma'al usri usra semuanya bersama-sama dengan kesahan itu ada kesenangan fa inna ma'al usri usra Allah tidak mengatakan fa inna ba'dal usri usra sesudah tamatnya kesusahan itu akan datang kesenangan tidak tapi Allah menggunakan perkataan fa inna ma'al usri usra orang yang belajar bahasa Arab mengerti perkataan ma'a ni satu zarf bersama-sama dengan kesusahan itu ada kesenangan bayangkan dalam kehidupan ini kadang-kadang seorang itu apa masalah yang dialami katalah dia sakit Maka Allah akan untuk dia pasangan yang dapat menjaganya, anak-anak yang prihatin padanya, jiran tangga yang prihatin padanya, bantuan-bantuan yang datang kepadanya. Maka tidak akan kehidupan seseorang itu terasing daripada rahmat Allah walaupun pada waktu itu dia ditimpa satu ujian. Jadi itu sebab perkataan yang sangat teliti dan uh, dahsyat ini kalau kita lihat kata Syed Kutub dalam uh, penjelasannya terhadap uh, Taswir Al-Fani dan begitu juga Abdul Kahir al-Jurjani lebih 1200 tahun lalu ketika lebih 1000 tahun lalu ketika membincangkan bab ijaz ini mengemukakan sebenarnya kekuatan yang ada pada Quran terletak pada lafaz dan juga maknanya tuan-tuan kekuatan lafaznya pemilihan lafaznya itu sangat hebat dan dari sudut maknanya jadi penggunaan maknanya kalau kita teliti mengandungi berbagai-bagai maksud yang dikehendaki di sebalik ayat-ayat yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kembali kita kepada ayat ini Allah menggambarkan ini sifat kaum musyrikin iaitulah mereka ni mudah lupa. Bila diberi sesuatu nikmat mereka lupa pada Allah, bila dikurniakan satu ujian kelam kabut mereka mengingati Allah dan berusaha untuk beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi orang-orang yang beriman, perkara ini tidak berlaku dalam hidup mereka kerana bagi mereka sama ada diberi ujian ataupun diberi nikmat mereka tetap bersyukur dan sabar dalam menghadapinya berbeza daripada si kafir jadi sikap keterumbang terumbang ambing ini keterumbang ambing uh, keterumbang ambingan ini kalau betul perkataan yang saya gunakan merujuk kepada orang-orang kafir kerana orang kafir ini digambarkan oleh Allah SWT wa idza masal insana dhurun da'a rabbahu muniban ilahi dia kembali kepada Allah. Thumma idza khawalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl. Tapi bila dia mendapat satu nikmat, terus dia lupa tak ada apa yang dijanjikan dengan Allah SWT. Kalau kita meneliti perkataan yang digunakan oleh Quran, min qabl, maknanya min qabl ni singkatnya masa bertaubat ataupun ingat pada Allah dan menyerahkan diri kepadanya inaba ilahi itu dengan al-irad anhu. Dekatnya period tersebut tak tak berapa saat, tak berapa waktu dia terus lupa dan kembali kepada perbuatan jahatnya sebelum itu waja'alallahi anda dan liudilla an sabilih dia menjadikan bagi Allah itu syirik ni cerita orang kafir bukan orang beriman kerana orang beriman dalam hidup mereka mereka mempunyai kekuatan mempunyai perhubungan yang baik dengan Allah Subhanahu taala maka apa sahaja yang berlaku walaupun ia satu kepedihan kesulitan Uh, kesengsaraan, ujian tetapi dia tetap yakin bersama-samanya dengan adanya Allah Subhanahu Taala bersama-sama sebagai contohnya tuan-tuan kalau kita bincangkan sifat orang beriman ini saya ingat kisah seorang tabi'i yang terkemuka yang hidup, yang lahir pada zaman Umar Khattab radhiyallahu anhu dan wafat pada tahun 94 Hijrah beliau ni adalah anak kepada seorang sahabat dan ibunya seorang sahabiah siapa bapanya? bapanya Zubair bin Al-Awam antara penunggang kuda pemanah yang paling hebat pada zaman Nabi SAW panglima yang paling hebat ibunya pula merupakan Asma binti Abi Bakar kakak kepada Aisyah radhiyallahu anha wanita mulia ini ketika hijrah mengandung abang kepada Urwah nama abangnya Abdullah bin Az-Zubair yang ketika itu mengandung syarat 8 bulan dilempang oleh Abu Jahal sampai tercabut anting-antingnya ibunya bapanya merupakan orang yang hebat yang pemberani yang luar biasa tuan-tuan ni -tuan, mulia sekalian jadi saya nak cerita tentang tabi'i yang hebat ini kerana ia mempunyai kaitan dengan ayat kita bincangkan sifat orang beriman dengan orang kafir. Orang beriman dia meyakini bahawa ujian itu walau berat sekalipun Allah sentiasa menggunakan perkataan masa ya musu. Macamlah kita menyentuh air uh, ni tadi bagi memastikan apakah air tersebut panas ataupun tidak. Kalau kita nak membaca buku, kita nak menyelak muka berikutnya kita akan uh, rasa sikit lidah kita untuk dapat air itu dan kemudian membuka muka surat macam tu maknanya sentuhan yang digunakan oleh Allah bila seseorang beriman ditimpa musibah ya tuan-tuan. Jadi kisah Urwah bin Az-Zubair radhiyallahu anhu ni adalah satu kisah yang sangat hebat. Urwah bin Az-Zubair ni masa kecilnya dia dengan abang dia bernama Abdullah bin Az-Zubair, bin Um bin Az-Zubair. Ini merupakan abang-abangnya. Kita kena tanya kepada abang-abangnya dan kemudian ada seorang sepupu mereka bernama Sulaiman bin Abdul Malik. Mereka bersembang-sembang. Maka masing-masing menceritakan niat pada masa akan datang. Maknanya, goal masing-masing. Maknanya, cerita-cerita masing-masing. Uh, Abdullah bin Azubair, abangnya bercerita besar. Mengatakan bahawa aku nak jadi khalifah. Amir al-Mu'minin. Yang menguasai Mekah, Madinah, Mesir. Uh, dan juga negara-negara uh, yang uh, kelilingnya. Ini kata abangnya Abdullah bin Azubair. Yang seorang lagi pula, abangnya berkata aku nak jadi Uh, khalifah alal Iraqain aku nak jadi uh, seorang pemimpin di dua Iraq iaitu Kufah dan juga Basrah manakala Sulaiman Malik pula mengatakan itu cerita-cerita kecil aku nak menguasai seluruh dunia umat Islam aku nak jadi pemimpin tertinggi tuan-tuan hajat masing-masing ini diceritakan dekat Kaabah tuan-tuan the magic of thinking big tuan-tuan eh? dan masing-masing mendapat hajat yang diimpikan itu Allah bin Azubair ketika ditanya oleh abang-abangnya oleh sepupunya engkau macam mana adik adik bongsu ini Urwah bin Azwai mengatakan Mada'ilah aku untuk menjadi orang yang memahami Al-Quran juga sunnah Tak penting bagi aku politik ini Ini cara berfikir masing-masing Tuan-tuan ni kita tak boleh nak paksa orang untuk minat satu benda ni tak minat Maka seorang yang lahirkan untuk jadi seorang pemimpin Mudah-mudahan dia dapat memimpin dengan baik Ada orang lain yang tidak sedia untuk jadi pemimpin Kerana kerja pemimpinan ni benda yang berat Maka dalam kes yang dimaksudkan tuan-tuan Urwah -tuan, bin Azwai pun bila masa berlalu, masing-masing di telah hajatnya oleh Allah abangnya, abang sulungnya Abdullah bin Azubair, mampu menjadi khalifah, menguasai negara contohnya, Mekah dan juga Madinah, Hijaz, Mesir berjatuh bawah takluknya ketika dia bertentang pandangan dengan anak kepada Muawiyah, Yazid bin Muawiyah akhirnya, beliau telah dibunuh dengan manjanik lastik yang besar, itu matilah dia bersama runtuhan Kaabah, ini pergaduhan persisian politik contohnya Manakala adiknya pula berjaya mendapat negara Iraq menjadi gubernur dan juga akhirnya dia bunuh pada zaman Muawiyah, zaman Bani Umayyah. Dan Sulaiman bin Al Malik pula beliau berjaya menjadi khalifah orang Islam. Dia sebelum Umar bin Aziz, dia seorang khalifah yang baik tuan Sulaiman bin Al Malik. Orang baik kita kata baik adalah kelemahan, memang manusia ada kelemahan. Jadi ahli politik yang baik mendapat nasihat daripada uh, Umar bin Aziz, akhirnya Umar bin Abdul Aziz ini menjadi khalifah di atas nasihat Raja bin Haiwah. Jadi, tuan-tuan, si adik ini Urwah bin Azubair tidak berkecimpung langsung dengan politik. Maka ketika naik uh, seorang khalifah Bani Umayyah uh, Al-Walid bin Abdul Malik, maka dia jemputnya Urwah bin Azubair ini yang berbeza pandangan politik abangnya dengan keluarga Bani Umayyah itu datang ke Damsyik untuk memberikan nasihat. Allahu Akbar nampaknya orang alim ni mendapat tempat di hati ahli politik walaupun abang orang alim itu penentangnya ataupun ada perselisihan faham politik dengannya orang berilmu ni merentas politik ya tuan-tuan maka urwa bin zubair akhirnya datanglah ke Damsyik tiba di Damsyik dia bersama dengan anak lakinya tiba di Damsyik perjalanan jauh dari Madinah tuan-tuan dimuliakan tiba-tiba dia ditimpa sakit bisul di kakinya dan bisul itu pecah maka khalifah yang berada di dalam ini yang menjemputnya datang rasa sebuah salah panggillah tabib yang paling mahir untuk mengubatinya tiba-tiba tabib datang melihat memeriksa mendapati bahawa kakinya itu telah pun ditimpa infeksi yang hebat tidak ada cara untuk mengatasinya melainkan dikerat kaki itu tuan-tuan Allah tuan-tuan datang jauh-jauh Khalifah pun sebuah salah nak kena kerat kaki. Kalau tak kerat nanti infeksi itu menjangkit satu tubuh, satu badannya tuan-tuan. Maka dia pun Terpaksalah mengalami pengalaman yang sangat mengerikan Jauh dari tempat asalnya, jauh daripada rumah tangganya Jauh daripada tempatnya untuk dipotong kakinya itu Tabib nasihatkan tak ada cara lain, tak ada cara lain Dan ketika nak dipotong itu, antara cara rawatan dahulu adalah Kena minum arak untuk bius dan rasa mabuk, hilanglah sakit Tapi Urwah bin Azubair, alim yang hebat ini orang yang sangat warak, yang sangat salih, yang sangat taqwa, yang kana sawaman, kawaman, orang yang rajin berpuasa siang hari dan bangun kiam pada waktu malam, yang sangat kuat sedekahnya, munfikan, seorang lelaki yang sangat minfakan, sangat, sangat beri banyak infak, di kebun dia ada di Madinah yang besar, yang cantik, yang enak, dia bagi free pada orang, datanglah untuk makan, minum, airnya, ambillah sebagaimana yang kamu kehendaki orang salih ini tuan Maka Maka terpaksalah dipotong kakinya. Allahu Akbar, masya-Allah, tabarak wa ta'ala dan ditawarkan untuk minum arak dia tak mau minum arak kerana Allah tidak menjadikan rawatan pada penyakit pada benda yang haram kata beliau tadawa wala tadawa biharam fa inna Allah anzala dawaan ma anzala dawaan daan ila wa anzala ma abu tidak ada satu pun penyakit yang kena rawatannya tapi Allah tidak menjadikan membenarkan kita mengambil yang haram maka ketika kakinya dipotong itu tuan-tuan dia hanya bertakbir bertahmid bertahlil Allahu subhanallah la ilaha illallah masyaallah tabarak wa taala darah memancuk-mancuk keluar tuan-tuan. Dan selepas kakinya dipotong itu tak ada cara untuk menghilangkan, merhentikan luka itu melainkan dengan mencelup dalam minyak yang sangat panas. Itulah kaedah untuk berhentikan darah. Ketika dicelupkan dia hanya bertakbir bertahmin. Allahu akbar masya-Allah wa taala. Dalam pada itu tuan-tuan dimulakan -tuan tiba-tiba bila selesai saja dia direhatkan, anak yang menemaninya datang ke Damsyik itu, di masjid itu tiba-tiba dia pergi ke satu tempat dekat tanah istana raja ditendang oleh seekor keldai matilah dia tuan-tuan la ilaha illallah muhammad rasulullah dua ujian sekaligus sekaligus kaki kena potong anak pun mati boleh bayang tak tuan-tuan ujian macam ni besar nak balik ke madinah ni jauh perjalanan ni Allahu akbar la ilaha illallah masyaallah tabaraka wa taala subhanallah masyaallah saya duduk Jordan dulu tengah-tengah di antara Damsyik dan juga Madinah nak sampai ke Madinah tu 24 jam naik bas tuan-tuan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah masya-Allah wa ta'ala. Maka akhirnya bila dikatakan kepadanya beliau hanya mengatakan alhamdulillah Allah bagi padaku aku tujuh anak lelaki dia ambil satu tinggal enam maha suci engkau ya Allah. Engkau bagi pada aku empat anggota dua tangan dua kaki satu dipotong ada tiga lagi. Tuan-tuan ni orang beriman ni sifil macam mana tuan-tuan ni -tuan, ya? boleh tak kita sampai ke iman macam ni tuan-tuan. Allahuakbar masya-Allah tabaraka wa ta'ala eh. Ini cerita orang yang beriman. Maka ketika dia berehat sebelum pulang dalam keadaan berita sedih itu berlaku padanya dan raja pun sebut salah, khalifah pun sebut salah. Tiba-tiba datanglah satu kabilah melawat raja yang dahulunya kabilah ini ketuanya seorang yang dihormati, ketua kabilah orang hormat. Tapi ketika dia datang itu raja khalifah melihat dalam keadaan matanya sudah buta. Raja pun terkejut, "Kenapa mata kau buta?" Dia kata, "Tuan, tuanku -tuan, sebelum ini saya datang saya orang ternama saya ramai pengikut saya ada harta banyak anak isteri ramai tiba-tiba satu banjir besar berlaku di tempat saya mati semua orang yang tinggal cuma seorang saja anak saya banjir ni kalau berlaku kat kawasan-kawasan pandang pasir luar biasa tuan-tuan pun dapat lihat ya ada sekali Allah rezeki yang kepada kita dapat lihat bagaimana banjir berlaku di Arafah, di Mina dan sebagainya maka banjir berlaku matilah semua keluarga banjir besar hujan lebat mati semua yang tinggal anak saya seorang ketika dalam hirup pikuk itu saya pun melihat saya dengan anak saya kami berdua saya yang selamat orang lain semua dah mati saya pun terfikir untuk meminta bantuan mana-mana tapi kena ada kenderaan lah untuk bergerak saya pun tinggalkan anak saya tukang kontak-kontak seorang-seorang kat situ saya pun pergilah kejar unta yang tinggal seekor saja untuk dinaiki bawa anak ini pergi meninggalkan tempat musibah itu saya pun berlari pergi ke unta itu nak mengambilnya tiba-tiba dah jauh daripada anak saya tiba-tiba sekumpulan serigala yang kelaparan kerana banjir besar berlaku di kampung itu datang menyerang anak saya mati anak saya disiat-siat saya berlari datang untuk menyamakkan tapi dah mati dah dia Allah Akbar la ilaha illallah saya pun tak putus asa pergi pada unta yang tadi saya kejar untuk dapatkan unta ni naik keluar pergi ke tempat yang selamat tiba-tiba unta ni pun ketakutan melihat banjir besar tu berlaku dia panik Ya tuan-tuan Dua hari lepas atau semalam kita belajar doa bagaimana nak melembutkan hati anak yang keras hatinya Dan juga ketika kenderaan kita tak boleh bergerak kan Kita baca ayat 83 surah Ali Imran kan Disebut oleh Ali Imam Nawi Afawiridin lahi abun walahu aslamam fisamawati wal arut Tau'am wa karha wa ilaihi urja'un kan Afawiridin lahi abun walahu aslamam fisamawati wal ardh tau'an wa karha wa ilaihi urja'un saya mendapat ijazah doa ni daripada Tuan Guru Dato' Dr. Harun bagi anak-anak yang degil, yang keras kepala kita amalkan doa ni pegang kepala dia, pegang bahu dia cakap baik nak, ikut cakap ayah nak eh dan bacakan ayat ni, boskan kepada dia Tuan Dibundi Allah sekian. maka orang ketua kabilah ni sekarang pergi kejar unta dia dengan harapan dapat naik unta itu dan pulang menyelamatkan diri ke mana-mana tempat lah kabilahnya habis semua mati tuan-tuan tiba-tiba rupanya unta yang panik ketakutan melihat bencana itu berlaku di depan matanya unta itu pun menjadi ganas dan menjadi liar buas unta itu ketika saya megang dia dia hempas saya tolak saya dia pijak saya dia jauh, dia, dia langgar saya unta ni ganas tuan-tuan sebab patah harap mengatakan akad minal ibil lebih dengki dan dendam daripada unta ini patah harap tuan-tuan kita belajar dalam amsal arabiah bahawa patah harap mengatakan lebih lebih dengki, lebih dendam daripada unta unta dia menyimpan perasaan dendam pada orang yang buat aneh padanya mungkin 10 tahun mungkin lebih daripada itu dia ingat maka unta ini tiba-tiba jadi liar, buas dia pun langgar saya, pukul dan hentam saya dia. angkat saya dia macam dinosaur lah tuan-tuan ya maka saya pun dihempas, hempas, hempas saya pun tak sedar rupa-rupanya ketika dihempas itu mata saya terkena batu, buta lah saya tuanku pada muncullah di kabilah lalu melihat bencana mereka mendapat saya mereka sama saya saya pun tak tahu siapa sama kasih saya syukur pada Allah saya dah tak nampak apa-apa. Allahu akbar tuan-tuan. Itu sebab dalam hidup ni kalau kita melihat kita ada musibah yakinlah ada orang lain lebih teruk lebih dahsyat musibahnya daripada kita tuan-tuan ni. -tuan, eh? Maka hendaklah kita bersyukur pada Allah. Janganlah lihat kepada orang yang lebih senang daripada kita nanti kita tak bersyukur pada nikmat yang Allah berikan jadi kembali kita kepada ayat ini bila Allah menggambarkan orang kafir yang terumbang-ambing kehidupannya itu bila ditimpa musibah dia akan kembali kepada Allah Pada siapa dia minta? kepada Allah bukan pada lain, pada Allah ya, tentuan dia kena ini ketika berlaku wabak COVID-19 kita pun dapat melihat mendengar banyak pihak kata Allah yang bersamatkan mereka kafir, Allah tahu pun Allah bila susah, Allah bila senang habis semua lupa ahlan wa wajalan. wa jalan macam itulah ayat ini gambarkan kan itu bahasa Arab ni kalau kita lihat pada ketelitian pemilihan perkataan oleh Allah nasiya kana yadu'u ilaihi min qabal wa ja lillahi anda dan an sabili bila dia selamat dia lupa sekejap je dia lupa kemudian dia pun akan memilih uh, syarik ataupun syuraka' tuhan-tuhan sembahan dia untuk menyesatkannya lebih jauh daripada jalan Allah SWT. taala. Qul bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Kamu menikmatilah kehidupan kamu dengan kekufuran itu sedikit sahaja. Tuan-tuan, orang yang hidup dalam melakukan kemaksiatan ini, tuan-tuan tahu berapa lama dia dapat hidup, tuan-tuan agak. Ada 100 tahun. Katalah dia mula berjaya pada usia 30 tahun. Katalah keluar dari universiti, dia bekerja, bergiat, terlibat dengan apa-apa sistem ke perniagaan ke yang haram ini kemudian dia berjaya jadi orang kaya jadi ditawan agak-agak dia boleh duduk satu tahun tak tuan-tuan fikirkan maka begitu dia waktu yang dibawa oleh Allah dalam Quran selalu Allah sebut muta'ah muta'ah tamattu' istimta' perkataan mata' ini berarti satu nikmat yang akan berhenti tuan-tuan dia akan terhenti macam mana pun dia akan terhenti berapa lama orang itu akan senang dan adakah harta-harta yang dibawa itu dia akan bawa bersama dengan kuburnya tuan-tuan dimulia ke Allah sekalian orang kafir itu nak mati dibawa ke kereta mewah dia tidak yang lawaknya kadang-kadang dia kena beli kereta daripada kotak untuk dibakar kereta itu jadi habu tanam sekali bersama dengan dia, di taman peringatan dia la ilaha illallah muhammad rasulullah main-main ke apa kalau zaman dahulu mereka memberi buah-buahan kepada kubur datuk nenek moyang itu tapi hari ini mereka dah bertambah bijak mereka bagi buah-buahan plastik apa punya main-main ni tuan-tuan ni Jadi kehidupan dunia ini namanya muta'ah. Tamattu'. Maknanya satu nikmat yang akan berakhir tuan-tuan di mulia ke Allah Satu nikmat yang akan berhenti. Walaupun kita merasakan ia berpanjangan tapi sebenarnya dia akan terhenti. Innaka min ashabin nar. Sungguhnya engkau di akhirat besok akan masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu taala. Jadi kemudian datang ayat berikutnya aman huwa qanitun ana laisa waqaima qa'iman yahdharul akhirata wa yarju rahmat rabbih. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Dan Allah datangkan ayat berikut ni, apakah orang musyrik itu lebih beruntung yang kami ceritakan mereka ni waktu ditimpa musibah itu ingat Allah tapi kemudiannya mereka lalai semula adakah mereka lebih beruntung daripada orang yang waktu malam datang bertemu Allah untuk bercakap dengannya berkomunikasi dengannya Um, menikmati satu kenikmatan yang luar biasa, kelazatan yang luar biasa, berjumpa dengan Allah dengan sujud padanya berdiri dan takut pada azab Allah mengharap ke rahmatnya tidak sama. Kul hal yasawil kul, kul hal yasawil alladziina ya'lamuun wal ladziina la ya Sekarang katakan adakah sama orang yang berilmu ataupun orang yang tidak berilmu? Ilmu yang dimaksudkan di sini tuan-tuan kata Ahli Imam az Makhshari sebagai contoh tafsirnya Ilmu yang membawa kita dekat dengan Allah SWT Sama tak orang yang memiliki ilmu mendekatkan diri kepada Allah Ataupun orang yang tidak berilmu itu Itu sebab satu hari Imam uh, Imam uh, diceritakan tentang Abu Ja'far ja Al-Tahawi Seorang imam besar mazhab Hanafi Yang berada di Mesir Bersama dengan tuan gurunya sedang duduk Tiba-tiba lalulah seorang yang berpakaian hebat, berkenderaan hebat, penampilannya hebat. Orang kaya. Maka budak kecil ni Abu Ja'far tahu pada masa itu berusia muda dalam belasan tahun dia tengok orang itu dengan kagum. Maka gurunya berkata kepadanya, "Nak, aku tengok engkau, teng engkau melihat orang tu dengan penuh kekaguman eh. Engkau nak tak kalau Allah SWT tukar, engkau jadi macam dia kaya dan dia jadi pandai macam engkau. Engkau nak tak?" Maka budak kecil ini yang bijak ini menjawab, Tidak, Tuan Guru, tidak. Sama sekali tidak. Saya cuma terpaku melihat penampilannya. Ramai orang terpaku dengan fata maugana kehidupan. Orang pakai kereta apa, baju apa, brand apa, rumahnya macam mana, kebendaan yang dimiliki macam mana. Tapi sebenarnya itu bukan ukuran dari sisi Allah, Tuan Tuan. Ukuran dari sisi Allah adalah orang yang beramal dengan ilmunya. Itu sebab kata Al-Imam Zalmakshari, satu komentar yang sangat menarik kepada ayat ini, aitu kullahal yasawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun ayat ini menunjukkan bahawa um, alangkah malangnya orang yang memiliki ilmu tetapi mereka tidak dapat menikmati de hubungan dekatnya dengan Allah Subhanahu wa taala apa kata imam zamakhsyari dan tahsiannya ayat ini menjadi satu bukti bahawa wa fihi izra' azim bil ladina yaqtanun alulum thumma bahawa ayat ini menjadi satu bukti alangkah uh, ruginya orang yang memiliki ilmu tetapi tidak bangun pada waktu malam gagal untuk bangun pada waktu malam untukkan malamnya untuk bertemu jadi mereka ini seperti yang dikata oleh al-imam al-ghazali uh, rahmatullah alaihi al-imam al-ghazali rahimahullah berkata bahawa serendah-rendah darjat orang yang faqih ialah orang yang mengetahui bahawa akhirat itu memang tidak layak dibandingkan dengan dunia langsung serendah-rendah darjat orang yang faqih, orang alim yang dimaksudkan orang berilmu kat sini adalah orang yang mengetahui bahawa akhirat itu tidak layak langsung dibandingkan dengan dunia yang fana ni ya jadi bila kita memerhatikan kehidupan pada hari ini tuan-tuan dengan segala keindahannya, kemewahannya Uh, segala kebendaan yang ada padanya kita ingatlah ayat ni baik-baik tentang dimulihkan Allah sekalian bahawa nikmat yang dinikmati oleh seseorang pada waktu malam berjumpa dengan Tuhan seperti dikatakan oleh alimah Muhammad Ta'ari Syarawi dan tafsirnya waktu siang kita disebutkan dengan whatsapp dengan facebook dengan telefon dengan makanan dengan menonton televisyen dengan bersembang-sembang kalau tak boleh keluar pun musim MCO ni dengan anak beranak mungkin kita bersembang tapi pada waktu malam tuan-tuan ini mulia Allah sekalian adalah waktu yang paling indah untuk kita berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita dapat jumpa dengan orang yang kita cinta dan kita menyuarakan apa yang kita nak kepadanya walaupun dia tak dapat nak tunaikan tapi kita rasa puas yang amat sangat tuan-tuan tidakkah kita patut merasakan perkara yang lebih berganda-ganda bertemu dengan Allah kerana Allah mampu memenuhi segala hajat yang kita minta itu tanpa mengurangkan sedikit pun tuan-tuan. Jadi kata Syekh Muhammad Tawali Syarawi itu sebab perbezaan yang Allah bawa di sini antara si kafir dengan si mukmin tapi alangkah ruginya kalau mukmin itu tidak mengerti tentang perhubungan yang penting dengan Allah dan juga komunikasi yang penting dengan Allah ni yang akan menghasilkan untuknya satu nikmat luar biasa lebih daripada si kafir dengan dunia kebendaan yang dia dinikmati itu tuan-tuan hati dan dikasih sentiasa kita akan lihat dalam Quran bila Allah menceritakan tentang perkataan di sini ulul albab ulul albab ni maknanya datang perkataan lubun kata al Al-Asfahani dalam tafsirnya Al-Mufradat lubun ni merujuk kepada mazaka mil aqli setiap orang yang mempunyai orang labib adalah orang yang akil. Tetapi tidak setiap orang akil itu labib. Labib ni maknanya jamak dia albab. Ini eh, tuan-tuan, perkataan lub. Kalau kita bayangkan kacang itu, kacang bahagian dalamnya yang yang enak untuk kita makan itu, itu namanya lubun. Kalau kelapa, buah kelapa yang keras itu dan tempurungnya ada isinya putih, itu namanya lubun. Jadi maknanya akal yang murni ada dalam diri ini, dia inspirasinya ataupun aspirasinya ataupun bekalannya datang daripada berjumpa dengan Allah Subhanahu taala. Itu sebab kita dapat lihat dalam ayat lain Nabi Surah Al-Baqarah sebagai contohnya ayat 269 nanti kita ada peluang kita menerokalah surah Al-Baqarah. Yu'til hikmata may yasha wa may yu'til hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ul albab. Allah sentiasa mengkaitkan ulul uh, albab ni dengan orang yang bangun malam tuan-tuan kalau kita kaji ayat-ayat ulul albab ni sentiasa di sekelilingnya sekitarnya dia mempunyai relation yang rapat dengan bangun malam kerana orang yang bangun malam ni Allah akan bersihkan hatinya daripada keduniaan Allah akan bersihkan hatinya daripada mazmumah dan Allah akan bukakan nurnya hijabnya untuk dia memahami banyak perkara yang orang tidak nampak tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian ada seorang sahabat tuan-tuan namanya Tufail bin Amr ad dawsi radhiyallahu anhu warudduh dia antara yang awal masuk Islam. Ketika dia ni ketua kabilah Daus. Daus ni sama kabilah dengan Abu, Abu Hurairah radhiyallahu an. Ketika Tufail datang ke Mekah untuk menaikkan ibadah haji cara orang jahiliah dahulu. Maka dia pun hmm. sampai di Mekah, orang-orang Mekah Quraisy ini bimbang kalau dia terpengaruh dipengaruhi oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka pun menyebarkan cerita-cerita dongeng dan tidak benar tentang Nabi sebagai kahin, sahir, syair dan sebagainya maka untuk mengelakkan dia ditipu dia tertipu dengan apa yang dakwa oleh golongan musyrikin itu dia meletakkan kapas dalam telinganya maka dia masuk ke kawasan Masjid Haram itu untuk tawaf cara orang jahiliah tiba-tiba dia nampak Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disifatkan sebagai orang gila, orang majnun, sahir dan sebagainya gelaran-gelaran labelkan oleh ketua-ketua musyrikin berkata kepadanya jangan dekati lelaki nama Muhammad itu dia membawa agama baru memecah belahkan kita dan memburuk-burukkan Tuhan sembahan kita. Maka sekarang Tufail bin Amr Dawsi masuk ke kawasan Mekah untuk untuk tawaf cara jahiliah itu dia minta anggap pas. Tapi Allah nakkan hidayah baginya ketika dia mendekati Nabi SAW di kawasan tawaf itu dia mendengar Nabi baca surah Al-Ikhlas. Surah Al-Falaq. Maka dia pun terfikir takkanlah orang seperti ini baca ayat indah ni perkataan ni bukan sebarang perkataan aku adalah seorang penyair. Macam mana indah sangat bahasa digunakan ni mengalahkan bahasa penyair yang aku tahu maka dia cuba mendekati nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka nabi membacakannya surah al-fatihah membacakannya ayat al-quran tufail mengatakan demi Allah ini bukannya kata-kata manusia ini sama sekali aku seorang penyair aku tak pernah dengar perkataan macam ini dah akhirnya dia pun masuk Islam tuan-tuan dimuliakan -tuan Allah sekalian Maka dia berkata kepada Rasulullah SAW, Wahai Rasulullah, saya dah masuk Islam, saya nak pulang kepada kabilah saya, Daus. Mereka merupakan orang pengikut saya, tapi mereka suka melakukan buatan-buatan buatan haram. Wahai Rasulullah, boleh tak doa kepada Allah berikan kepada saya satu petunjuk, satu bukti bahawa saya ni utusan saya ni mengikut utusan Allah. Saya ni beriman dengan Rasulullah maka saya mendapat satu tanda yang boleh meyakinkan mereka saya di pihak yang benar. Tufail bin Amr Dawsi ni tuan-tuan Allah bagi dia cahaya tuan-tuan. Cahaya itu terletak di antara betul-betul antara dua biji mata dia. Terang. Tapi dalam perjalanan dia pulang ke kaum itu jauh gaya-gayanya dari Mekah di masa kalau nanti aku sampai kawan kau aku kata tengok aku ni keluar daripada agama Datuk Nil Moyang lalu Tuhan itu bagi satu hukuman ada tanda pula kat dahi begitu pula mereka fikir nanti Ya Allah Ya Tuhan kasihanlah aku Alihkanlah tanda ini pergi ke tempat lain maka Allah pindahkan tanda cahaya dekat dalam mata dia tuan antara dua mata itu pergi kepada saut saut ni macam rotan ni yang biasanya whip yang digunakan untuk pukul binatang yang naiki unta kuda dan sebagainya maka dia pun pulang kepada kaumnya dia mengislamkan ayahnya, isterinya, anak-anaknya dan akhirnya dia minta kepada Rasulullah sekali lagi untuk mendoakan bagi kaumnya maka Nabi mendoakan Allahumma hadi dausan Allahumma hadi dausan Allahumma hadi dausan berimanlah seluruh kabilah daus itu termasuk Abu Hurairah radhiyallahu anhu tuan-tuan Abu Hurairah telah masuk Islam sebelum itu lagi tapi nak ceritakan bersama-sama dengan kabilah itu maka kemudiannya tuan-tuan bila uh, Tufail berhijrah ke Madinah diikut bersama-sama dan Rasulullah wafat maka tiba-tiba al Kazzab menyeru bahawa dia seorang nabi maka dia mau pergi untuk menentang uh, perang dengan kumpulan yang murtad itu tuan-tuan ketua UAD Musailamatul Kazzab dan pergi ke Yamamah dalam perjalanan tuan tuan-tuan mimpi tuan-tuan nah ni orang ul albab ni Allah bagi kepadanya mimpi yang indah-indah dalam mimpi itu peliknya dia melihat bahawa dia ditangkap dan kepalanya dicukurkan tuan-tuan Lalu kemudian seekor burung tak semena-mena keluar dari mulutnya. Ha, ya, Tuan Al-Bak ni orang yang rajin bangun malam, Allah kirimkan mimpi-mimpi indah. Dan kemudian seorang perempuan menangkapnya dan masukkan dia ke dalam rahim perempuan itu. Anaknya yang bernama Amr, Amr bin Tufail bin Amr Dawsi, nama anaknya sama dengan bapaknya, teman datuknya. Amr ini berusaha untuk tarik ayahnya, samatkan ayahnya ketika ditangkap oleh perempuan itu dimasukkan rahimnya dia pun heran apa mimpi ni ditanya pada sahabat akhirnya dia dapat clue clue yang mengatakan bahawa sebenarnya dia akan mati syahid dalam perang imamah mamah maknanya dia cukur karabutnya maknanya dia mati syahid borong keluar dari mulut maknanya roh dia keluar dia dimasukkan ke rahim perempuan itu menandakan dia di ditelan oleh bumi dikebumikan anaknya berusaha untuk menangkap dia, menyelamatkan dia anak dia berusaha untuk menyelamatkan dia dan anak dia pun kena sesuatu, dia takwilkan mimpi itu Ulang-ulang ulul -ulang albab ni dia dapat petunjuk dan Allah boleh beri kepada dia bantuan, bagi dia mimpi mimpi yang indah-indah dan dia boleh takwilkan sendiri untuk dia. dia bertanya kepada para sahabat Nabi yang ada di situ maka berlakulah perang yang amat tuan-tuan ni -tuan, dan dia berjuang mati matian dan Tufail bin Amr al ni akhirnya mati dalam perang melawan golongan murtad di situ seperti mana yang dia telah mimpikan iaitu kepalanya dicukur burung keluar dari mulutnya seorang perempuan menangkapnya masukkan dalam badannya dan anaknya bernama Amr itu berusaha untuk menyelamatkan ayah ketika dibunuh oleh musuh-musuh Allah itu anaknya kena tetak tangannya putus Tentuan di boleh sekalian dia pulang ke bandana cacat tangannya sudah putus Tentuan di boleh sekalian jadi para sahabat melihat kesungguhan Tufail dengan anaknya ini luar biasa anaknya tangan ditinggal bersama dengan ayahnya yang mati syahid di medan ya mama tuan-tuan dan puan maka Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu pada suatu hari mengajak para sahabat untuk jamuan Amin ini Sayyidina Umar yang telah menggantikan Abu Bakar Siddiq perang Yamam berlaku pada zaman Abu Bakar Siddiq Umar melantik dilantik oleh umat Islam dipilih untuk menjadi khalifah maka Sayyidina Umar pun memanggil sahabat-sahabat untuk bersama dalam jamuan penting itu tiba-tiba Amal, Amr bin Tufail bin Amr Dawsi ini dia bersifat malu dan segan untuk tampil dia ke belakang menyembunyikan diri Sina Umar faham bahawa pemuda ini orang lelaki ni anak kepada Tufail ni malu satu tak kena padanya maka Sina Umar panggil Amr kemari engkau kenapa engkau membelakangkan dirimu engkau orang penting terlibat bapa kau mati syahid kau tangan kau pun tinggal di sana aku tidak akan memulakan jamuan pada hari ini sehinggalah engkau memegang makanan dengan tanganmu yang cacat itu Aha, eh? jadi aku tidak akan uh, memulakan jamuan pada hari ini semua orang tidak boleh menyentuh makanan ini sehinggalah engkau memulakan makanan ini dengan tanganmu yang cacat itu gaul wahai uh, Amr kerana engkau ni sahabat yang hebat Ya tuan -tuan, mati dan tuan-tuan dan dikasihi sekalian akhirnya uh, Amr bin Tufail bin Amr al-Dawsi ini mati syahid juga selepas itu dalam satu pertempuran uh, membuktikan uh, mimpi bapaknya itu satu kebenaran bapaknya dan para sahabat mereka ini merupakan ulul albab tuan-tuan ya ketika membahaskan ayat ini para ulama di kalangan mereka mengatakan bahawa maksud kat sini adalah aman wa qanitun ana laisajidan wa qa'iman yahzarul akhirah wa yarju rahmat rabbih Para ulama tafsir mengatakan bahawa seperti disebut oleh Imam Wahbah Az-Zuhaili di sini ayat ini turun berkait dengan sahabat-sahabat yang mulia. Contohnya Amr bin Yasir dan bagi kita yang mentafsir Quran kata Syekh Wahbah Az-Zuhaili sebenarnya kaedah yang dipakai adalah al-ibratu bi umumi lafzi la bi khususi sababi. Bila kita mentafsir Quran memanglah ayat ini ada kaitan dengan individu sahabat-sahabat Nabi yang sangat mulia macam mereka macam Tufail bin Amr Dausi anaknya Amr itu Memang mereka ni tidak tolak bandingnya. Tetapi ayat ini tidak pernah terputus hubungannya dengan kita pada hari ini, tuan-tuan. Kerana kaedah yang dipakai oleh para ulama' dalam mentafsirkan Quran, Al-Ibratu bi-umumin lafzi la bi-khususis sahabat. Mentafsirkan Quran ini, hendaklah kita ambil iktibarnya untuk kita yang masih hidup hari ini. Janganlah diputuskannya dengan turunnya waktu-waktu tertentu itu, setakat itu saja maka kita akan jadi orang yang rugi. Iaitulah kita anggap isolated Quran ini daripada kita maka hendaklah kita faham bahawa ia memanglah berkaitan dengan orang-orang hebat seperti Abdullah bin Mas'ud, Ammar bin Yasir, Salim dan juga a uh, Salim Maula Abu Hudzaifah dan juga Tufail bin Amr bin Dawsi. semalam kita bincangkan Khabab bin Al-Arat ini semua memang orang hebat tuan-tuan. Tapi bila kita baca seperti ini hendaklah kita meletakkan diri kita istisya'ar kita mesti letak diri kita juga termasuk dalam golongan yang aku nak jadi macam mereka kenapa mereka dipilih oleh Allah jawapannya semua jelas dalam ayat ini aman wa qanitun ana laisa jida wa qa'iman yahzarul akhirah wa yarju rahmat rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina ya la ya'lamun inma yatazakkarul alba Syekh Muhammad Tarih Syarui bawa satu contoh lain tuan-tuan. tuan memiliki anak. Anak tuan-tuan ni tuan, tuan sayang bagi kepadanya wang tiap-tiap hari untuk pergi ke sekolah tiba-tiba satu hari tuan-tuan anak tuan-tuan teruk pun nak bagi anak tuan-tuan duit dia pun malu nak minta pada kita dia tahu ayah ada duit dia datang dia pagi tiap hari dia hantar air dia hantar minuman dia buat tanya kita sehinggalah kita sedar Allah nak ayah terlupa bagi kau duit naik eh. bagi dia duit baru kita ingat kan senang kalau kita bagi dia terus 30 hari nak ambil untuk belanja kau ada orang yang boleh buat begitu tuan-tuan kebanyakan orang tak boleh buat begitu Bahagi dia habis duit ahlan wa sallam wa habis duit dia tak kerti belanja kerana ada orang yang kena bijak kais ada orang yang safih kais ni maknanya bijak al-kais dah mandana nafsahu wa amila lima ba'al maus dalam hadis. kais ni maknanya orang bijak kais ni ada kaf ya sin jangan baca kis kis maknanya plastik kais Qais Itu kita bincang Qais bin Sa'ad bin Ubadah Itu lain dengan orang Qaf Ini bahasa Arab Tuan ni eh? Belajarlah bahasa Arab Ambil peluang untuk belajar bahasa Arab Jadi Qais man dana nafsahu Wa'amilai ma maut Wal-ajiz man azba'a nafsahu Hawa hawa tamana ala amani Orang yang bijak itu Orang yang mengira dirinya Dan juga Berfikir selalu Macam mana persiapannya Untuk bertemu Allah Bangun malam dan sebagainya tapi orang yang lemah itu adalah orang yang banyak menangguh-nangguh dan kemudian mengharapkan Allah beri kepada dia lebih daripada yang dia usahakan. Mana satu kita tuan-tuan? Maka anak ni tadi kata Syekh Muqtari Syarawi sangat indah dan dia dikemukakan. Bila kita bagi dia sikit-sikit, dia rapat dengan kita. Bila kita bagi banyak, dia lupa. Dia dah datang jumpa kita. Tapi kita bagi sikit-sikit, dia datang. Dan bila kita tak bagi, dia datang. Buat baik dengan kita. Malu nak minta tapi datang hantar kopi ke, hantar makanan ke. Tuan Iman sampai kita perasan Eh, kenapa nak eh? Oh, ayah tak bagi kau duit kan? Nah, ni nah, ayah bagi kau duit ni eh? Jadi, tuan-tuan, kita dengan Allah pun Lebih-lebih lagi, tuan-tuan Kena gitu Kalau siapa nak bagi kita kesihatan Kalau bukan Allah? Siapa nak bagi kita duit Kalau bukan Allah? Jadi, dalam ayat ini Allah menyatakan inna يَتَزَكَّرُ أُولُّ yang mendapat kefahaman ini hanyalah orang yang memiliki lub lub adanya memiliki akal fikiran yang sangat bersih macam kelapa tadi ibaratnya kelapa yang putih bagian dalam isinya kohnya itu tuan-tuan itu adalah orang yang memiliki akal yang bersih hatinya bersih seperti kacang yang kita makan pistachio yang kita beli di Mekah kita buka makan Allah enaknya bersihnya maka itulah orang yang memiliki akal yang bersih ini adalah kerana curahan rahmat Allah dan jamatan kasih sayang Allah kepadanya setiap kali Allah sebut perkataan ulul albab ni kita akan lihat dalam Quran sentiasa Allah sebut ulul albab ni adalah makam yang tinggi bagi seseorang hamba yang berfikir kerana mereka adalah orang yang kanit kunut mereka adalah orang yang ta ya bukan ta ta mereka adalah orang yang kunut macam doa kunut yang kita baca kerana mereka ini rapat dengan Allah maka Allah menghadiahkan untuk mereka satu yang tidak ada pada orang-orang lain jadi mereka ini sifatnya apa? qanitun ana alai sajida wa qaima yahzarul akhirah wa yarju rahmat rabbih mereka ini mengharapkan rahmat Allah kita baca dalam hadis-hadis yang sahih Nabi SAW telah pun bersabda ya kamu ini selamat dengan sebab bukan amalan kamu tapi dengan sebab rahmat Allah sehingga para sahabat bertanya hatta entah ya Rasulullah termasuk tuan wa Rasulullah ya aku pun sama ya, aku pun sama masuk ke dalam rahmat Allah SWT dengan sebab rahmat Allah Allah memberi kepada kita berbagai bagai perkara kerana rahmat ni satu perkataan yang sangat indah yang tidak mampu diterjemahkan dalam semayu tuan, tuan kalau orang berkata bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang kita tak nampak tuan-tuan kena belajar kod bahasa Arab juga kena teliti dari perspektif bahasa Arab juga bahawa kita faham Rahman wazan fa'lan, Rahim wazan fa'il. Apa bezanya Rahman dengan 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 rah, dengan Rahman dengan Rahim, fa'lan dengan fa'il? Apa bezanya tu tuan, tuan wazan ni apa bezanya? Banyaklah tafsiran yang dikemukakan. Tapi rahmat itu bagi mungkin antara terjemahan yang paling hebat diberikan oleh di para ulama. Rahman ad-dunya wa rahimuhuma. Maknanya rahman, perkataan ini, perkataan kasih sayang Allah ini diberikan kepada setiap manusia di dunia walaupun dia kafir. Walaupun dia kafir, ya. Inama nu akhiruhum liyawm in tashkhasu fihi alabsar absar muhtiin muqni'i ru'usim la yartadu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Orang kafir Allah bagi pada mana? Ya, ya, betul Allah bagi. Dia buat baik kat orang. Allah bagi pada dia sihat. Dia jaga ibu ayah dia dengan baik. Allah bagi pada dia kaya. Dia bersedekah. Allah bagi kepada dia harta yang paling baik. Ya, betul. Kerana kasih Allah ni tidak pernah disuka-suka, tuan-tuan. Tapi, perkataan bismillahirrahmanirrahim kata para ulama antara tafsir yang paling dekat la'allahu akrab ilas sawab kata para ulama tafsir mungkinlah itu tafsir yang paling dekat berkata rahim kita pun tak tahu lah tuan-tuan kerana nama-nama Allah ni terlalu indah kita terima kan kita tak mampu maka rahim itu rahmat Allah yang hanya bermuara di akhirat sahaja yang diberi hanya untuk orang beriman di akhirat sahaja orang kafir tiada bahagian mereka bahagian di akhirat di dunia ya di dunia memang dunia Allah bagi kan dunia ni fana tuan-tuan dunia ni sebentar dunia ni akan berakhir macam mana kaya sekalipun seseorang itu dia pasti meninggalkan kekayaannya dia bahagi-bagi orang maka sikap kita orang beriman ketika baca ayat seperti ini ambillah dia sebagai satu pedoman bimbingan kekuatan untuk jadi orang yang dipuji oleh Allah kat sini yang masuk dalam rahmatnya mengharap ke rahmatnya ciri utamanya bangun malam Namanya kita bangun malam tak payah cerita dengan orang tuan-tuan itu adalah rahsia kita dengan Tuhan. Allah tak dapat bangun kita. Pak. Alhamdulillah syukur. Tak payah cerita dengan orang. Masuk Facebook pula. Masuk Instagram pula. Takut berguna macam daun kering. Tuan-tuan ni -tuan, Allah sekalian. Kerana dalam Islam ni kita diajar supaya buat satu perkara biarlah kerana Allah SWT. Dan bersempena dengan perkataan Mula al ni tuan-tuan. Saya tengok satu doa riwayat Imam Tirmizi dengan sanad yang sahih. Kata para ulama' yang bahaskannya. Marilah kita belajar doa di hujung kuliah ni tuan-tuan Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni 'ilman ya rabbal 'alamin. Cuba ikut tuan. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni 'ilman ya rabbal 'alamin. Ringkas soalan ni dan ya. Ikut saya baca Allahumma anfa'ni bima 'allamtani Wa'allimni ma yanfa'uni zidni ilman ya rabbal alamin Maksudnya, Ya Allah, Ya Tuhan ku Ya Allah, beri manfaat kepada apa yang kau ajar kepada aku Aku dah tahu kebetulan malam ni ya Allah Tapi Aku nak dapat bangun malam, Ya Allah Cakap dengan Allah dalam mood begitu, ya Tuhan Wa'allimni ma yanfa'uni Dan ajar aku banyak lagi perkara yang akan Memanfaatkan aku dan juga orang kelilingku Wazidni ilman ya rabbal alamin Tambahkan untukku ilmu ku ilmuku, wahai Tuhan Ini adalah sehari dengan Ayat Allah ketika Allah mengajar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wa rabbi zidni ilma Wahai Tuhan tambahkan ilmu ku Kata para ulama tafsir Allah tak ajar Nabi untuk minta penambahan benda-benda lain Tapi Allah ajar Nabi kita untuk minta ditambahkan ilmu Kerana ilmu akan mendekatkan kita kepada Allah SWT Seperti kita, kisah Abu Ja'far al-Tahawi tadi yang berkata pada gurunya demi Allah Tuhan guru saya tidak mahu dunia ni kerana alangkah ruginya orang dapat harta banyak tapi tak ada ilmu pengurusannya hancur akhirnya dia melakukan macam-macam benda yang haram tapi dengan ilmu kita boleh hidup walaupun tak banyak harta tuan-tuan ni mulia Allah sekalian maka mari kita sama amalkan doa ni Allahumma fa'alni ma lam tani wa'allimni ma yanfa'uni wa'zidni ilman ya rabbal alamin ya Allah Allah manfa'ni bi ma'alam Ya Allah beri aku manfa'at Apa, Apa yang kau ajar aku ni Biarlah manfa'at aku ya Allah Biarlah aku dapat amalkan sifat-sifat mahmudah ni Dan membuang semua mazmuah daripada diriku Wa'alim ni ma'ayan Dan ajar aku lagi perkara yang menyebabkan aku Makin dapat manfa'atkan diriku dan orang lain dengannya Wazid ni ilman Tambahkan untuk keilmuku ya Allah Kerana seperti yang dikatakan tadi Nabi-Nabi telah pun dia beri tawaran oleh Allah Contohnya Nabi kita Muhammad SAW Untuk dijadikan gunung yang ada di Mekah, di Madinah semuanya emas untuk kebaikan Nabi logik akalnya memang bagus kalau kaya tuan -tuan. tapi Nabi tak minta tuan -tuan. Nabi minta hidup sederhana Allahumma ja'al uh, Allahumma ja'al Uta Ali Muhammad jadikanlah kehidupan uh, keluarga Muhammad itu ya perkataan yang Nabi gunakan maknanya yang paling zuhud yang paling sedikit jadikanlah kehidupan aku dan keluarga aku kehidupan yang serba sederhana maknanya setiap hari aku dapat menikmati makanan aku syukur setiap hari aku tidak ada makanan aku bersabar atas ujian itu jadi setakat itu saja kuliah kita pada malam ni mudah-mudahan kita dapat memahami sifat orang beriman dan tak beriman ketika menghadapi musibah orang yang beriman menghadapi musibah ingat pada Allah macam kisah Urwah bin Azubair tadi orang kafir dia bila ditimpa musibah kelangkabut dia cuba nak buktikan dia beriman pada Allah macam-macam benda dia buat untuk meminta ampun kepada Tuhan tapi bila dia selamat dia berada di dataran keamanan selamat dia daripada musibah yang berlaku dia lekah-lekah menjadi kafir balik semula maka Allah beri amaran kepada kufrika kamu gembira, kamu senang tapi singkat saja masa sebenarnya semuanya akan berakhir akhirat besok kamu masuk ke neraka, kekal abadi ada pun orang yang dimaksudkan berikutnya adalah orang yang beriman ni, sifatnya ulalbab, dia bangun malam mengadu kepada Allah, takut akhirat, mengharap rahmat daripada Tuhannya, maka orang ini apakah sama orang seperti ini dengan orang yang tidak berilmu. Maka orang yang ulal albab ini adalah orang berilmu, yang dekat dengan Allah. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita daripada kalangan ini, tuan-tuan. Jadi, setakat itu saja kuliah pada malam ini. Terima kasih kepada semua yang hadir. Mudah-mudahan kita dapat kongsi-kongsi, dapat share kuliah ni kepada orang lain. Mudah-mudahan pada yang kebaikan. Terima kasih kepada Zahazan Travel kerana menaja Kuliah kita pada malam ni Andai tuan-tuan ingin uh, ke mana-mana Selepas musim MCO ni Bolehlah bersama dengan Zazan Travel Baik ke Umrah, baik ke Haji Baik ke Balkan Baik Kedis, ke Makdis, ke Aceh Dan insyaAllah kita akan pergi ke Lombok Untuk belajar tafsir Quran Belajar di Uzbekistan Kita ada perjalanan ke sana Terima kasih tuan-tuan atas kehadiran tuan-tuan Dan uh, share lah video ni Kepada seramai boleh yang ada mudah-mudahan mereka dapat memahami kalam Allah dapat memahami kehidupan hidup dapat belajar doa-doa yang disampaikan saya ijazahkan kepada tuan-tuan doa ni mana sahabat kita pada hari ni tak nampak untuk tolong postkan doa ni uh, sahabat saya semalam apa namanya lupa astagfirullahalazim uh, yang rajin tolong postkan doa-doa untuk kita yang saya ajar je beliau akan highlightkan Zulaiha Alias SJ Sujak Muhammad Zaid bin Abdullah Fauzia Ismail Sahudin Titan Oil Aisyah Ismail Nasibah Nung Mariam Abdullah Terima kasih kerana hadir dalam kuliah pada malam ni Terima kasih kerana menjadi followers kepada Zahzan Travel InsyaAllah satu hari nanti saya akan bersiaran secara Facebook Live di Zahzan Travel Umrah Zahzan Di situ pun ada banyak video kami rakamkan luar negara Dalam perjalanan menghayati, meneliti mentadabur ayat ya Allah perjalanan kita setiap tempat dalam dalam dunia ni uh, adalah tujuan dia untuk mendalami kalam Allah bukan setakat perjalanan biasa perjalanan penuh iktibar insyaAllah perjalanan dengan pengisian perjalanan untuk tadabur Al-Quran insyaAllah ada soalan apa ke? Syafiq Murad Muhammad Yusni Ghazali tadi doa tadi ada siapa yang boleh tolong catatkan? Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni 'ilman ya rabbal alamin. Apa maksudnya? Ya Allah, manfaatkan aku dengan apa yang kau beri ilmu kepadaku, tambahkan dan uh, ajar aku lagi banyak perkara yang mendekatkan diri kepadamu dan tambah ilmuku wahai Tuhan. Panjang doa Ustaz tak dapat nak tulis Rozia. Ha. Apa maksud uh, Ustaz tak boleh baca Quran semasa sujud Dalam hadis Nabi SAW melarang kita membaca Al Quran ketika sujud dan juga rokok Quran hanya dibaca ketika kita qiyam kalau kita nak baca doa ketika sujud kita kena ubah contohnya rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina itu ayat dalam lingkungan 200 surah al-baqarah maka kita nak tukarkan menjadi doa ah, kita ubah perkataan Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa kina azab jadi ayat Quran tidak dibaca ketika sujud dan rukuk dia hanya dibaca ketika kita kiam dan sembahyang kata Nabi SAW eh baik Muhammad Azrul Ja'far bagaimana kita mahu berani bercakap yang benar Ustaz ada doa ah ataupun kaedahnya doa tu kaedahnya doa Nabi Musa itu bagus untuk kita amalkan ayat ke-24 25 surah Al-Isra surah Taha Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Muka terima kasih nampaknya Muka dah bekalkan kita doa yang kita belajar tadi Allahumma fa'ni ma alam tani wa alimni ma yanfa'uni wa alimni ma yanfa'uni tak ada bima yanfa'uni wa'alimni alimni ma yanfa'uni wa zidni ilman ha, terima kasih Muka ada siapa boleh tolong bariskan? Kalau nak terjemah rahman dan rahim Yang paling tepat untuk terjemah Melayu Biasa orang terjemah Mura dan penyayang Ada beza tak Ustaz? Mura dan penyayang Tak ada beza Yang beza kalau kita Dalami bahasa Arab itu sendiri Rahman Wazan Fa'lan Rahim Wazan dia Acuan kata dia Fa'il Kata para ulama Rahman itu kasih sayang Allah Yang bermuara di dunia Untuk si mukmin dan juga si kafir tapi Rahim adalah khusus untuk rahmat Allah yang bermuara di akhirat saja. Maknanya untuk orang mukmin saja yang akan menikmatinya di akhirat. Syafaat dan juga masuk syurga itu untuk orang beriman saja. Maka kat dunia ni kalau orang itu nama Ahmad dan seorang lagi bernama katalah nama Rob Robert ke Ahmad. Ahmad bekerja tanam sayur. Tapi dia tak mengikut undang-undang tanam sayur yang betul. Maka dia tak akan berjaya. Betul kan? Robert dia bukan Islam tapi dia bekerja dengan betul ikut cara saliran yang betul cukup cahaya dia tutup dan sebagainya racun dia berjaya sebab kasih sayang Allah itu di dunia dia bagi sama rata siapa usaha dia dapat faham eh tapi kalau kasih sayang, sayang di akhirat itu khusus untuk si mukmin si muslim saja. baik doa ustaz tadi dari Syafiq Murad Ah ha, Syafiq Murad mana Syafiq Murad ya Syafiq Murad rajin masuk dan bagi kita doa-doa menuliskan doa untuk saya Alhamdulillah boleh tak kita tunaikan salat tarawih dan witir selepas menaikan salat maghrib Magh salat maghrib dan isyak jamat takdim ketika musafir boleh boleh hukumnya boleh bila kita dah selesai semayang isyak kita uh, boleh buat semayang tarawih jadi bagi mereka yang musafir mereka dah semayang maghrib dan takdimkan isyak kepada waktu maghrib mereka boleh buat tarawih selepas itu ya yeah, boleh maknanya tarawih dikerjakan selepas isyak sama ada dalam keadaan mukim ataupun musafir ni eh? doa doa nabi macam dalam surah al-maidah ayat ke 114 bagaimana cara kita amalkan nanti insyaallah nanti kita pergi ke surah al-maidah ustaz jari usah guna tafsir munir page by page atau lompat-lompat ikut tajuk yang ustaz rancang buat pasif saya mengambil surah demi surah jadi saya akan ambil surah macam sekarang kita dah bincangkan surah Az-Zumar itu kita bincang surah Az-Zariyat surah Tur jadi saya ambil tak mengikut susunan saya akan ambil ikut uh, kesempatan untuk saya buat kajian eh? baik macam mana kita nak tahu kita ikhlas ikhlas itu disebut oleh Fudail bin Iyad uh, al-amalu li syirkun wa tarkul amali li ajli nas riyaun wal wal ikhlas ayu afiyak min huma kamu buat amalan kerana manusia namanya syirik kamu tinggalkan amalan takut pujian manusia itu namanya riak ikhlas itu bila tiada kedua-dua perkara dalam dirimu contoh ya kita nak bersedekah tunjuk pada orang dan namanya syirik kalau kita tak nak sedekah tak sedekah nanti orang tengok pula namanya riak ikhlas ni kita buat bukannya disebabkan pujian manusia bukan disebabkan kerja manusia tak ada kena mengena dengan perkara itu kita buat kerana Allah sedikit yang ikhlas sebaik daripada banyak yang menunjuk tuan ya apa beza sudur lub dan juga fuad sudur adalah maknanya rabi syrah sadri uh, dada lub akal fikiran fuad inna sam'a wal basar al fuad Kulu la'ika kana anhu mas'ula Fuad ini hati Sudur dada. ada Biasanya sudur itu merujuk kepada hati jugalah Kerana dalam ayat Allah Ketika Allah mengajar Nabi Musa Rabbi syarali sadri Ya Allah lapangkan bagiku dah ada Makna hatiku, Tenanglah hatiku Mudahkan aku untuk berdepan dengan Fir'aun Lub adalah kebijaksanaan uh, Dipanggil apa ya eh? Intellectual question eh? IQ eh uh, Macam tu lah tapi untuk orang beriman lebih jauh daripada IQ Kerana ia mempunyai kaitan dengan SQ Spiritual Quotient Iaitu uh, Kerohanian kita Perhubungan dengan Allah Maka dia jadi satu namanya Lub Tidak semestinya orang tu belajar tinggi Dia Ulalbab, dia Labib, tak semestinya Orang yang Labib ni adalah orang yang Mempunyai hubungan rapat dengan Allah Allah ajar kepada dia Wa wa yuallimukullah Inta taqullah ya furqanan kalau kamu takwa pada Allah nanti Allah tunjuk kepada kamu jalan yang dia tak tunjuk pada orang lain. Muannas, semoga Allah beri kesihatan Ustaz. Terima kasih Muannas ya. Nur Zaimah bin Nur, nu, ni Azizan. Ustaz doa dalam sembahyang dan sujud baca dalam hati boleh ke? Boleh. Maksudnya boleh eh, boleh baca dalam hati. Semak Syafiq Murad dari Syekh doa. Uh, ni Muhammad Zaid bin Abdullah dia bawa Allah manfaatni ma'allimtani wa'allimni ma, wa ma yanfa'uni tak ada bima tak ada bi tak ada wa'allimni ma yanfa'uni zaid wa'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilman ha eh al-quran tak boleh baca sujud dan rukuk boleh baca ke ya, doa kita panjang kita kata akhir jika doa kita panjang kita kata akhir kalau kita semayang bersendirian digalakkan tapi kalau kita berjemaah hendaklah kita mengikut imam kita kena uh, kena mutaba'ah imam eh mutaba'ah muwafaqah kena ikut imam tak boleh lambat nanti boleh menyebabkan batal kalau kita tertinggal lama daripada rukun-rukun fi'li yang imam lakukan Ustaz, hari itu ada suggest letak nama untuk anak lelaki bersempena nama sahabat yang Ustaz tafsir itu. Boleh Ustaz bagi nama? Hari itu saya sebut ramai sahabat. Antaranya Qais, antaranya Mikdad, Aini kita belajar pula tentang tabi'in namanya Urwah bin Az-Zubair. ya, saya pun tak ingat masa tu saya jadang dengan tuan-tuan eh? ha, ni. terima kasih kepada saja Ahmad. Nampaknya dah datang doa Allahumma fa'di ma alam tani wa'alimni alimni ma yanfa'uni. Ha, wazidni ilman, wazidni ilman eh. Kemudian ada tambah pula warzuqni ilman yanfa'uni setakat yang ada dalam hadis saja tadi Allah fa'ni wa alam tani wa alimni ma yanfa'uni wa zidni ilman itu riwayat al-imam termizi eh? ok sebayang Jumaat boleh buat kat rumah ke Ustaz masa tanya PKP ni uh, Hafizal sebayang hmm. Jumaat ni mesti lakukan berjemaah tu sebab masjid kita panggil masjid jami' jami' at. berarti tempat perhimpunan jemaah Jumaat masjid yang ada Jumaat dia panggil masjid jami' kan jami' at. Jadi jami' ni Jumaat uh, dalam angka yang diwajibkan Menurut mazhab syafi'i Mestilah mempunyai lebih dari 40 orang Jadi dalam konteks sekarang Kita sembang kat rumah sembang zuhur sahaja eh? uh, Jangan panggil pula orang datang 40 orang ke rumah Nanti kena tangkap pula uh, Bagaimana nak bayarkan fidyah yang bertahun-tahun dahulu Semasa hidup bagi anda meninggal Kirakan bilangan hari dia tak puasa maka bayarlah satu hari dengan satu cupak ikutlah kadar yang telah ditetapkan oleh kerajaan yang telah pun diputuskan berapa ringgit sekarang ni RM5, RM6 nah, satu ya jadi kalau dia tak puasa 30 hari kalilah 5 kali dengan 30 RM150 bagi pada pusat zakat contohnya Ustaz boleh selitkan kata huraikan sikit bab tanakut ta'arud dalam Quran sesi kuliah akan datang baik terima kasih Tanakud dan juga ta'arud Baik Tanakud maknanya berlawanan Ta'arud bertentangan ha, Ini adalah Dakwaan-dakwaan da pihak tertentu Bahawa dalam Quran ada tanakud dan juga ta'arud eh? Baik Quran tak dibenarkan baca ketika rukuk Tapi ketika kiam Terima kasih Surah Al Zumar Saya kata Quran banyak kali Ramadan tanpa baca terjemahan Atau kata sekali dengan terjemahan Mana lebih baik para ulama mengatakan bulan puasa kita baca Quran untuk tujuan khatam untuk tujuan khatam nanti lepas Ramadan kita baca untuk tujuan tadabur eh? jadi khatamkan sebanyak mungkin Al-Quran pada bulan Ramadan baik ada soalan lagi eh, setakat ni saja dulu tuan-tuan terima kasih atas kehadiran tuan-tuan pada malam ni share lah video ni terima kasih kepada Zazan Travel Umrah Zazan di atas Uh, perdanjangan mudah-mudahan padanya ada kebaikan untuk kita semua. Marilah sama kita memohon kepada Allah di hujung likat ini. Oh Allah, merahmati kita, murkati segala apa yang lakukan. Alhamdulillah rabbil alamin wasalatu wassalamu ala asyfi al wal mursalin sayyidina wa lana Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'alimna ma yanfa'una wa zidna ilman yuqaribuna ilaika ya rahma rahimin. Wa itan manfaatkan kami apa yang kau ajar kepada kami tambahlah ilmu yang akan manfaatkan kami dalam perhubungan denganmu amalan kepadamu perbaiki akhlak kami wahai tuhan tambahlah ilmu kami yang akan mendekatkan diri kami kepada-Mu ya Allah Allahumfirlana dhunubana wa ishrafna fi amrina wa thabbit wa al-qawmi kafirin ya Allah ampunkan dosa kami ya Allah ya tuhan kami selamatkan kami daripada kelemahan kelemahan diri kami sendiri. ya Allah ampunkan dosa kami bapa kami guru-guru kami sahabat kami sekalian membawa kepada kami yang kami tak mampu membalas ya Allah kami doakan untuk mereka kebaikan, keafiatan, kesihatan, keselamatan ya Allah ya Allah memimpin pemimpin kami para doktor para jurawat tentera dan juga polis yang berkhidmat sepanjang musim yang sangat mencabar ini kurniakan untuk kami untuk mereka kebaikan keafiatan, kesihatan kemurahan rezeki, keselamatan dan musibah ya Allah kasihan kami kasihan mereka wahai Tuhan Ya Allah ya Tuhan kami Himpungan kami bersama dengan Nabi kami Di akhirat bersama nanti Bersama dengan golongan yang kau cintai Ya Allah Ma'ladzina Ma alam ta'alai min nabi Masjidikin wa syuhada'i wa salihin Wa hasunan ulai karafiqah Ya Tuhan kami Kami cuba cahayatmu Walau banyak keluhan. Kami cuba untuk muhammad banyak kelayan Kecuaian beri kami Ya Allah Bantulah kami Ya Allah Suburkan iman kami Ya Allah Anak-anak kami Zuliat kami Ya Allah Rabbana hablana min azwajina Wa zuliatina Kulata ayun Ya Allah ya Tuhan kami Yang penggerusa kami Wahai Tuhan kami, tampunglah segala kelemahan kami wahai Tuhan kami jadikan kami ini pemimpin kepada orang bertakwa ya Allah ya Allah jadikan kami pasangan kami anak, kami semuanya penyejuk bagi orang-orang beriman penyejuk pandangan orang beriman jadi kami memimpin kepada orang bertakwa wahai Tuhan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar Rabbana la tad'a lana fi maqamina hadza dhanban illa ghafarta wa la maridan illa shafaita wa la hamman illa farajta wa la 'ayban illa satarta ولا جاهلا إلا علمته ولا مصيبة إلا فرجته ولا عزبا إلا زوجته ولا عقيما إلا أنجبت له ولا حاجة من هوائج الدنيا ولا آخرة يا لك رضا ولنا فيها سلاة إلا bahawa engkau dekat dengan kami, Ya Allah, dengan permintaan minta kami, Ya Allah, kami banyak Ya Allah. Jangan ada seorang pun yang hadir dalam majlis ilmu pada kali ini, memiliki kaibah yang kau tutupkan, yang jahil yang kau ilmu pada ini, Ya Allah. Yang sakit yang kau kesembuhkan ya Allah, yang sesat yang kau beri daya kepadanya ya Allah. Yang ada seorang pun yang kelamin hadir dalam majlis ilmu ni, walaupun -um, kami tak berjumpa satu sama lain. Yang belum berkahwin yang kekuningan untuknya, sama ada pasangan yang salih ataupun salihah yang akan bahagia dengan dunia akhirat ni ya Allah. Yang ada seorang pun yang hadir yang belum mempunyai anak, yang kau untuknya, anak-anak yang salih yang salihah. Yang akan menyambung kebaikannya, amalannya, mendoakan untuknya sebab kematiannya Wahai Tuhan kerana anda yang kau beri kepada kami apa yang kami minta daripada yang awal hingga akhir setiap kami setiap ini mintanya dipenuhi tidak akan mengurangkan sedikit pun daripada kerajaanmu khazanamu kehebatanmu maka pandang kami hisanmu, belas mu rahmatmu wahai Tuhan Ya Allah bangun kami pada waktu yang kau suka untuk banyak kami pada pada malam ini ya Allah dan pada malam-malam berikutnya ya Allah jadi kami mulakan Ramadan pada kali ini dengan sebenar-benarnya ketakwaan kesalahan, dan juga kesihatan untuk kami semua ya Allah Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina al-nar wa sallallahu ala sayyidina muhammari wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Alhamdulillah Tuan-tuan, terima kasih sekali lagi kenang saya dalam doa tuan-tuan InsyaAllah besok seperti biasa pada waktu jam 10 malam kita akan bersiaran lagi untuk melanjutkan lagi bincangan dan surat zumar ini kongsi-kongsi, share lah video yang kita telah tonton ini kepada seramai mungkin mudah-mudahan seperti yang digambarkan ini sebab untuk mereka mendapat hidayah Allah dalam hadis Nabi bersabda rubah muballagin aw amina kadang-kadang orang yang disampaikan kepada dia satu amalan dapat beramal lebih baik daripada yang mendengarnya maka mudah-mudahan ada jariah untuk setiap kita dalam usaha ini sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh